Weh babi, hang bila nak bayar hutang aku? Celaka hang ni kan. Dia hostel kan, hang hostel balik. Weh babi, hang tak tahu aku tengah usah. So sama-sama jadi babi kat esok. Untuk siapa-siapa yang ada dalam masalah hutang, pertamanya hampa kena terima fakta yang orang berniaga ni memang akan berhutang. Dan hampa jangan berputus asa untuk bayar hutang. Terima hakikat hang berhutang. Yang kedua adalah pantangnya. Hang tak boleh lari daripada hutang. Hang jangan sekali-kali lari daripada hutang. Sebab hang mungkin boleh lepas kat dunia, tapi kat akhirat mungkin hang tak lepas lagi. Kan? So kalau orang call, orang ajak jumpa, hang jumpa dan hang bersembang. Itu nombor dua. Tak pernah lari, tak pernah kata tutup telefon. Last kali tahu apa yang terjadi. Sebab apa orang tak boleh nak call time tu. Tu pun lepas tu boleh call balik. Sebab Celcom punya bil tak boleh bayar, RM800 kena potong. Potong terus, lenyap nombor telefon tu daripada dunia. Sebab nak bayar RM800 tak ada. Ha, tu pun tak boleh call. Tapi bila saya dah ada duit balik, saya call balik. Ada, boleh. Dia macam ni. Hang jangan jadi penipu. Ramai orang yang berhutang, dia jadi penipu. Dia dah lah berhutang, dia jadi penipu pula. Kau mana? Maksudnya, nanti aku bayar. Lepas aku bayar, hujung bulan. Menipu habis kanan-kanan. Oh, nanti aku dapat duit dari sini. Hang jangan menipu. Hang bermain dengan game transparent. Apa yang ada di tangan, hang cerita yang tu. Orang tu boleh terima, tak boleh terima, tu bukan masalah hang. Cuma hang jangan jadi penipu. Kan? Cerita benda yang betul sahaja. Kan? Okay. Next. Kalaulah kata, orang call hang. Dan dia bercakap elok-elok. Cakap elok, sopan santun, cakap, weh nak tanya macam mana keadaan hutang dan everything. Dia cakap elok, hang cakap elok. Tapi kalau dia mulakan conversation, weh babi, hang bila nak bayar hutang aku? Celaka hang ni kan. Dia hostel kan, hang hostel balik. Weh babi, hang tak tahu aku tengah usah. So sama-sama jadi babi kat esok. Sebab kita layan orang seadanya, kita dah teruk. Orang cakap kita elok, kita cakap elok. Dan selagi mana benda tu boleh disembangkan dengan diplomasi dan jumpa, hang try settlekan. Kan? Tapi kalau orang dah tak layan hang macam manusia, hang jangan duk rasa hang di bawah sangat. Sebab hang bukanlah buat kesalahan yang besar pun. Hang buat mistake dalam life, mistake dalam perniagaan. So, layan orang macam mana orang layan hang. Simple. Kalau orang tunggu depan rumah, kalau hang tengok ramai sangat depan rumah tu, hang call lah orang. Takkanlah hang power pahlawan sangat. Kan? Kalau hang nampak, hey, goyang juga aku ni. Hang call lah. Paling komen-komen pun hang call lah polis, bukan payah sangat pun. Depa pun lari lah, pahlawan level mana apa polis mana, depa tak cukup tanah lari. Tapi, kata kunci dia sama. Kalau orang tunggu depan rumah, hang pergi keluar, pergi sembang dengan dia, tanya macam mana. Dia nak pukul, dia pukul lah. Oh, dia nak bunuh hang. Dunia ni ada undang-undang lah, undang-undang. Kalau hang kata kena pukul dan hang patut dipukul, terima je lah pukulan tu. Siapa suruh hang buat hutang tu? Tetapi, again, Malaysia ni ada undang-undang. Kalau hang rasa tak tahu nak belana, call polis. Call polis. Nanti dia tolong lah settle. Kereta nak kena tarik, biar api dia tarik. Kan? Biar api dia tarik tu kan kereta hang tu, kereta bank. Nanti hang ada duit, hang belilah kereta besar daripada tu, tak ada masalah. Ha? Nak bankrupt? Bankrupt bukan lah, tak apa lah, bukan end of the world. Kan? Bukan hang nak masuk neraka tu kalau hang bankrupt. Tak apa, hang jatuh sat lah. Kan? Lepas tu hang buat. Point dia simple. Hang jangan lari, hang hadap, hang digest. Gentleman jadi lelaki lah sikit. Walaupun hang perempuan, hang jadi lelaki sikit. Hak ni, hang kena berhati-hati. Sebab waktu tu saya tak pernah berhutang dengan Along. Percubaan itu ada, tapi Along pun tak mau bagi lah kat kita. Dia tengok muka kita ni, baru ni tak boleh bayar ni. Dia tak bagi lah kat kita. So saya tidak ada berhutang dengan Along, so tidak ada istilah cat merah tu. Tapi kalau lah itu saya berjaya dapat hutang Along, kan kata cat merah pelangi keluar. Pelangi yang tak tahu aku pandai cakap kat level mana. Oi, saya ni punya miskin ni lah. Along tengok pun tak gamak nak tolong. Dia kata, ni aku kalau tolong ni, aku bankrupt sekali dengan dia ni. Tak tolong. Hang ni tak boleh, tak boleh. Along, 1,000 pun tak mau bayar kat kita. Saya tak pernah dipukul dan saya tidak pernah memukul. Tak pernah. Sebab apa? Saya pergi sembang. Orang akan start pukul kalau hang go hostile dan hang bagi dia menyampah teruk sangat. Hang lari, dia kejar hang sampai 3-4 suku dunia. Dia jumpa hang memang dia pukul. Kan? Ni orang nak jumpa, kita jumpa. Orang nak call, kita angkat. So, tak sampai level tu. Cuma hati lah kan. Sebab kita tak biasa dibesarkan dalam keadaan berhutang. Bila kita berhutang sekali, dia punya perasaan tu tak best lah. So, kita yang rasa susah.